Suspek kes bunuh tiga ahli keluarganya dan bakar kediaman di Kampung Paya Redan Paguh direman 7 hari hingga 20 Ogos. Perintah reman dikeluarkan Magistrate Fatin Dalilah Khalid. Suspek ditahan di Bukit Bintang ketika merayau sambil membawa beg pakaian kira-kira pukul 1 pagi tadi. Dia dilapor menghilangkan diri sejak Jumaat lalu, dipercayai menaiki bas menuju Kuala Lumpur. Dalam kejadian itu, ibu bapa suspek bersama cucu mangsa berusia 11 tahun maut selepas rumah mereka hangus dijilat api. Bagaimanapun, laporan bedah siasat mendapati tiga beranak itu dibunuh sebelum rumahnya dibakar.